Daniel. Daniel memang ada di cikgu macam mak. Yang ada cikgu ni bukan sekadarnya mengajar ilmu saja. Cikgu menjadikan anak muridnya baik dan berilmu. Daniel mau jadi cikgu macam mak. Daniel pergilah tidur. Esok kan nak perhimpunan. Mak alah-alah habiskan semua kerja ni. Tugas untuk anak-anak bangsa, tunai ikrar masa kita mula masuk dulu. Tapi kan, Tara berharap sangat. Kita dihantar untuk mengajar di bandar. Susah, jauh-jauh mengajar. Tapi Tara tahu kan, guru baru macam kita ni memang akan dihantar di sekolah luar bandar. Ingat pesan bersyarah dulu. Jangan pilih-pilih. Kita kan nak sumpah ikut ikrar. Memanglah itu ikrarnya. Tapi, cuba awak bayangkan. Kalau awak ataupun Tara dihantar ke sekolah pedalaman, sekolah ulu, macam mana? Terima sajalah. Itu kan arahan. Mengasah ilmu, timba pengalaman mengajar di sekolah luar bandar. Tempat jauh ni menguji cikgu baru macam kita, mencabar ilmu yang kita pelajari. Dah banyak kali dah kita debatkan isu ni masa kuliah dulu. Itulah sebab kenapa Tara tak nak dihantar ke sekolah pedalaman. Banyak problem. Tapi kalau saya, saya terima. Sekati awaklah. Tak pernah nak setuju pendapat Tara. Kalau apa-apa terjadi, pandailah tanggung sendiri. Saya pergi dengan dia orang kejap. Nak tengok gambar. Sekejap, eh. Sekolah ni bukan macam bilik Daniel. Nak letak mana semua X-Men ni? Okey. Cikgu ambil result, eh? Tak terasa, eh? Pandailah. Aisyah. Hai. Cikgu mengajar kat mana? SK Long Tua. Oh, dekat tempat saya tu. Tapi saya tinggal di kampung orang. Tak boleh senyum lagi, kan? Satu hari kerja, jumpa orang macam-macam. Tak pernah ke? Sama macam cikgu juga. Macam-macam tanya murid dalam kelas, kan? Kalau tak sabar, cikgu takkan pilih jadi cikgu, kan? Betul-betul. Sabar itu penting. Okey. Tu senyum sorang-sorang tu ada apa-apa kenangan pertama tadi? Daniel letak dulu dalam kotak nanti. Anak pandailah dia orang cari tempat dia orang sendiri. X-Men, mak. Superpower. Mesti ada tempat untuk dia orang punya. Superpower, Daniel. Mak, superpower ni lah sumber kekuatan Daniel. Mak mana yang tak tahu perangai anaknya? Bagaimana dengan Tara?
Dania. Dilupakan jelah semua yang kita pernah lalui bersama. Kenapa cakap macam itu, Dara? Dara, tak ada benda yang mustahil. Sekolah kan banyak cuti, jadi kita boleh jumpa. Tara pun nak sangatkan mengajar dekat sekolah bandar. Dan Tara dapat pun, sepatutnya Tara gembira. Daniel, please. Don't make this harder than it already is. Lupakan je semua kenangan kita bersama. Tara. Kita dah tak ada jodoh nak bersama. Tara, kejap. Tara. Lupakanlah dia, Mak. Lelaki, kita cepat melupakan. Dia sendiri nak. Dia nak lupakan dia. Dia tak nak mengajar dekat sekolah pedalaman, Mak. Tapi dia nak buat macam mana? Mak pun tahu kan cabaran bila mengajar dekat sekolah pedalaman ni. Mengajar di tempat jauh ni banyak rahmatnya Daniel. Kekurangannya kekuatan kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Daniel kan? Abang Jali. Ya, Abang Jali. Tapi bukan sejali-jali. Panggil aja Abang Jali. Perjalanan okey tak, cikgu? Seronok, Om. Saya tunjukkan kuota cikgu. Jom kita. Tapi jauh sikit tu. Mari, Bang. Mari. Bersihkan semuanya, cikgu. Taklah berdebu sangat. Rumah luar bandar, udaranya bersih. Sebenarnya, cikgu,
saya ada urusan guru besar yang nak diselesaikan, Cikgu. Okey, bang. Terima kasih, bang. Apa-apa pun, call atau mesej saya. Saya nak, hari-hari pertama Cikgu berada di sini, berlangsung dengan indah. InsyaAllah, bang. Baiklah, nanti kalau ada apa-apa, saya akan telefon dan mesej sama. Terima kasih banyak, bang. Ah, lupa nak cakap. Di sini, Cikgu. Lain tak kena. Cikgu kena cari sudut-sudut yang sesuai untuk mencari lain yang laju. Saya rasa saya dah mula jatuh cinta dengan tempat ni. Ia seperti apa yang saya harapkan. Syukurlah, Cikgu. Cikgu dah mula selesa dengan sekolah kami ini. Apa-apa nanti, call saya. Ya, bang. Saya nak gerak ni, Cikgu. Ya, bang. Terima kasih, bang. Okey. Cikgu cakap terima kasih, eh. Siapa nama? Apin. Apin. Umur berapa, Apin? Selari pula. Siapa jali ni? Tak susah je. Aisyah? Ya, ya. Berapa lama pula Aisyah cuti kali ni? Kali ni lama sikitlah, ya. Sebab Aisyah dah lama tak bercuti, kan? Tapi kali ni Aisyah nak ambil kesempatan balik ke bulu lama sikit. Baguslah tu, Aisyah. Ni, balik kamu Adam ni. Asyik bertanya kakaknya, bila nak balik? Rindu betul dia dengan Aisyah. Betul ke ni, ha? Betul lah, Kak. Bosanlah ada suara-suara dekat rumah. Tak ada orang lah Adam nak sakat. Abang Saiful tu pun dah lama tak balik. Ni, esok Adam mula sekolah, kan? Adam kena belajar lagi rajin tau. InsyaAllah, tercapailah cita-cita Adam nak jadi seorang doktor. Kan, Ayah? Ibu? Bagus tu kalau jadi doktor. Seorang jadi jururawat, seorang lagi nanti jadi doktor. Tapi jangan berkhidmat di bandar pula. Berkhidmat dengan penduduk luar bandar. Mestilah. Adam akan merawat semua penduduk kampung tanpa mengenakan sebarang bayaran. Free of charge. Eleh, free of charge. Yelah tu. Esok dah sekolah, pergi buat kerja sekolah. Alah. Tak ada. Pergi. Baiklah, Kak. Cepat. Selamat pagi semua. Apa khabar? Sihat, Cikgu. Ini saya nak perkenalkan, ini Cikgu Daniel dari Lawas. Cikgu Daniel akan mengajar subjek Bahasa Inggeris. Cikgu, saya harap Cikgu dapat menyesuaikan diri di sini. Selamat pagi. Dan ini adalah Cikgu-Cikgu SK Long Tuang, Sekolah Asrama Penuh, Cikgu. Silakan, Cikgu. Untuk pengetahuan semua, Cikgu Daniel ni masih bujang lagi. Ya tak, Cikgu? Maka Cikgu kena ada pokokan. Saya minta diri dulu, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Christian, Cikgu. Cikgu Daniel. Terima kasih, Cikgu. Harta-harta kalung, Cikgu. Hadiah untuk guru baru. Sebagai penyuntik semangat. Bunga di atas meja, Cikgu.
Cikgu Roslan pesan, wariskan kepada guru baru wasiat yang sebelum pindah. Wasiat wajib disampaikan, Bu. Amanah orang, Bu. Wajib disampaikan amanah orang. Betul. Cikgu, kalau cikgu dia tak suka bunga ros tu, ha, cikgu boleh letak saja kat tingkap. Sebenarnya cikgu Denen, ha, cikgu Petrus lama nakkan bunga ros tu. Tapi apakan daya cikgu Denen, ha? Hanya untuk orang baharu sahaja. Kita kongsi sama-sama, Bu. Letak dekat sudut tingkap tu sama-sama. Hari-hari ternikmati sejambak bunga ros plastik setiap kali masuk pelik guru. Kalau tak, cikgu, sedekahkan saja bunga tu. Cantikkan bunga tu. Nanti saya bagi dengan pengawas asrama. Nanti saya gantikanlah cikgu dengan bunga yang baru. Bunga yang lebih fresh dan belum disentuh, Bu. Bu, ini Cikgu Juwita, guru order asrama perempuan. Orang negara, tapi hati dia ada bunga ros. Dia wanita besi, Bu. Hati-hati, Bu. Orang dia belum mempunyai. Aum. Aum, Cikgu. Aum. Aum itu Aum Cikgu Terus. Tapi, kalau bauman Cikgu Juwita, habis. Masuk bawah katil, Cikgu. Saya tak mengaumlah Cikgu Petrus. Salah tu. Saya mencakar je. Hati pula ke umur hari ni. Jali. Kau pergilah yang besar sekarang. Ha, kau tengok tu. Fail-fail atas meja kau. Tak dikemas lagi. Ni dah masuk tahun baru dah ni. Bagi sekarang. Ya, Tuan Wadah. Cikgu Denen, awas kuku Cikgu Man sudah keluar. Jangan. Buat lataran, Cikgu. Ya, Cikgu. Nak mengajar melukis ke? Takkan nak mengajar melukis dalam kelas bahasa Inggeris, Cikgu? Mengajar hal kreatif, Cikgu. Kalau kita nak mengharapkan buku teks saja, tidak cukup, Cikgu. Sebab tu kena ada aktiviti, role play, interaksi dalam kumpulan. Banyak lagi lah, Cikgu, sebenarnya dalam kreatif mengajar ini. Lepas ini, we'll begin from the front, and it will be the first boy on my right. My name is Gregory, is boy. Cikgu, mereka ketawa. You are so brave, Gregory. Class, please don't laugh at him. He had done his introduction. Okay, next will be the person next to him. Hi, I'm Abigail. I'm from Kampung Imbaro. I like this book. I like Teacher Daniel. Okay, next. Assalamualaikum, Cikgu. My name Adamin Abdullah Matthew. I like belajar English, Cikgu. My friends all like English, Cikgu. Itu aja, Cikgu. Acuh, kawan-kawan. Acuh? Kawan kamu?
Aduh, nangis. Acuk. Cikgu yang cikgu. Maaf, cikgu. Memang susah bawa ke sekolah. Cikgu, saya bapa acuh cikgu. Dia memang macam ni cikgu, kalau buka sekolah cikgu. Buka sekolah je dia macam ni cikgu. Tak mau sekolah cikgu. Macam-macam pujuk cikgu. Merah, menangis, mengamuk. Saya cikgu baru di sini. Dan saya juga merupakan guru kelas Aco. Kebetulan memang dia ada kelas dengan saya. Mari, mari. Masuk dengan cikgu. Cikgu. Ni kawan-kawan Aco semua tunggu. Aco nak belajar bersama-sama. Kita masuk eh. Ha? Mari. Kelas, this is Aco, your friend. Okay, who else? Adam, you had done your introduction. That was before Acho came in. No, cikgu. Tak ada habis. Tak apa, tak apa, tak apa. Nanti kita berkenalan dengan lebih lanjut, okay? Okay, next. Cikgu? Eh, cikgu. Macam mana? Hari pertama? Hari pertama adalah yang paling indah bagi guru baru. You make it or you break it. Di sinilah. Paling ditakuti bila dihantar ke tempat kedalaman. Yalah, ilmu mendidik ni sentiasa berubah. Kita ada cita-cita sendiri. Nak impact kejayaan pada murid-murid. Syukur, cikgu. Di luar jangkaan saya sebenarnya. Cikgu-cikgu di sini pun supporting. Guru besar pun open-minded. Syukur, cikgu bermula dengan baik. Saya sebenarnya, cikgu, tak sabar nak masuk kelas lagi sebenarnya. Nak kenal anak murid saya dengan lebih dekat. Cikgu mengajar murid tahun 3. Tak ramai murid dalam kelas tu. Cikgu lama sebelum ni cuba nak mengekalkan jumlah murid dia. Kenapa tak ramai, cikgu? Memang tak ramai ke budak-budak yang layak untuk masuk tahun 3 tahun ni? Ada. Ini cabaran kamu, Daniel. Target pertama kamu. Cuba tambah dan kekalkan jumlah murid dalam kelas. Menarik tu, cikgu. Dan segala-galanya akan bermula di sini, cikgu. The beginning, the middle, and the end. Yalah. Okey, pertama, cikgu berehat dulu. Kita jumpa esok kat sekolah, okey? Baiklah, setakat itu saja kelas kita pada hari ini. Kerja rumah tu jangan lupa buat, ya. Sama-sama. Cepat-cepat. Pergi dewan, ya. Cikgu, boleh saya cakap dengan cikgu sekejap? Boleh. Silakan masuk, cikgu. Macam mana, cikgu?
dah settle down? So far so good lah cikgu. Baguslah cikgu, dapat settle awal mengajar cikgu ya. Macam ni cikgu, sebenarnya saya nak tanya pasal bilik kosong dekat hujung blok A tu. Boleh guna tak cikgu? Bilik kosong tu? Ada apa cikgu? Saya nak buat studio. Studio? Macam nak buat studio menyanyi je cikgu. Kelas tu memang lama dah kosong cikgu. Pelajar-pelajar pun dah berkurangan sekarang. Ni cikgu, sebenarnya saya perlukan studio tu untuk menghidupkan aktiviti kelas saya cikgu. Sebab itu saya datang ke sini untuk minta kelulusan dan kebenaran daripada pihak sekolah. Perancangan pembelajaran bahasa Inggeris saya masih berpandukan pada buku teks dan sukatan cikgu. Masa praktikum, cikgu guna pendekatan yang sama. Studio, aktiviti yang diolah dari sumber buku teks dan sukatan pelajaran cikgu. Ya cikgu. Sebab saya percaya aktiviti belajar, mendengar, melihat kita perlukan dengan, kita perlu sertai dengan gerakan, simulasi, bermain, role play atau berlakon untuk menghidupkan situasi yang terkandung dalam buku teks tu cikgu. Menarik. Menarik cikgu. Perlu banyak tenaga, persediaan dan juga perlu alat bantu mengajar. Apa yang lebih penting di sini, cikgu, supaya pelajar tidak terlalu leka dengan bermain. Tidak lupa objektif yang dirancang pada satu-satu masa. Memang perlu banyak tenaga, cikgu, untuk membuat alat bantuan mengajar, berfikir, mengawal kelas, menentukan objektif tercapai, cikgu. Saya tiada halangan, cikgu. Kecuali tentukan peraturan tentang pendekatan pelajaran dan matlamat pendidikan dipatuhi. Dan dikemaskini segala arahan pendidikan dengan pencapaian pelajar cikgu nanti. Terima kasih cikgu. Terima kasih banyak. Saya akan gunakan sebaik-baik mungkin cikgu. Terima kasih banyak cikgu. Inilah permulaannya. Dengar semua. Kita akan ke kelas bahasa Inggeris di studio baru. Tapi kamu semua ni tak macam Joel lah. Joel senyap je. Dengar je cikgu cakap apa. Studio cikgu? Apa itu studio cikgu? Dekat studio ni adalah tempat untuk kita mencuba dan mencari ilmu bahasa Inggeris. Dekat dalam tu nanti kamu semua tidak akan duduk menghadap cikgu macam dalam kelas tu. Kamu boleh pilih tempat mana kamu nak duduk. Saya tahu cikgu. Dalam studio tak ada kerusi. Kita boleh duduk di mana-mana je cikgu. Cikgu boleh duduk di mana-mana saja. Ya, Abigail, betul tu. Kamu boleh duduk dekat mana saja kamu suka. Tapi dengan satu syarat. Dengar arahan cikgu. Ha? Kamu mesti ikut arahan cikgu. Saya cikgu. Saya ikut arahan cikgu. Bagus. Cikgu, Greg, Adam, saya kawan baik cikgu. Kita akan melakukan aktiviti bersama-sama. Jadi, dengar arahan, guna fikiran, rajin bekerjasama dan kita semua adalah kawan sesama kita. Do you listen, class? Yes, teacher! Good. Mari. Come in.
Okay, class. Today, we are going to swim. Put your hands up. Anyone had been to a swimming pool? Me, teacher. I swam in a swimming pool in Miri when I was not a picnic. Chego, Chego. I swim Fur River. The water is chocolate. Saya juga, Chego. Swim in chocolate pool. Okay. The river water is brown, not chocolate. All right. Does anybody know why this pool water is blue? Cikgu, itu tanah. Correct. There is no mud in the water. All right. Cikgu nak kamu semua letak buku dekat meja sebelah tu. Cepat, sekarang. Budak-budak suka ni kelas cikgu ni. Saya dengar semalam giuh kelas. Saya nak buat rakaman tu. Rakaman cikgu buat kaedah kreatif dalam kelas. Waktu saya free tu. Boleh. Ini yang paling bahagia ni. Rio semalam sebab Adam buat lawak. Apa lagi si Greg tu pandai-pandai lagi menambah lawak. Jadi Rio lah kelas tu. Ilmu mendidik banyak berubah tu. Jalan penyampaian ilmu tak sama macam dulu. Bergantung pada teori. Guru-guru baru digalakkan untuk mencari kaedah kreatif supaya meningkatkan pelibatan murid dalam kelas. Ini cikgu. X-Men motivasi saya untuk membuka kreativiti. Kekuatan watak dan penggunaan bilik dan jerum membuka ruang pada murid untuk membebas kreativiti dan penerokaan. Dan dari situ saya masukkan aktiviti dalam buku teks. Simulasi sebenar tercetus dari fantasi. Membuka ruang aktiviti murid tu, cikgu. Ya, faham. Wujudkan aktiviti dalam kelas. Wujudkan kandungan dalam buku teks tu menjadi permainan. Kaedahnya senang je, cikgu. Guru guide murid-murid berpandukan pada arahan dalam buku teks. Biasanya, yang dilakukan murid hanyalah membaca. Kurang permainan. Tapi, kelas cikgu ni, dia ada set, dia ada prop. Wujudkan kandungan dalam buku teks itu depan mata murid-murid. Ya, cikgu. Saya harap sekolah terbuka untuk menerima metode kreatif ini, cikgu. Sukatan pelajaran panduan penting, cikgu. Dalamnya dah banyak pemikiran yang dicurahkan untuk kebaikan sistem pendidikan kita. Saya cuma nak pelajar saya pandai, cikgu. Itu je niat saya. Cikgu pun tahu kan, itu ikrar kita. Wah, saya pula ni rasa semangat Encik Eddie baru nak mengajar. Aco dah tak lari lagi dari sekolah. Sudah masuk 2 minggu dah dia berada di sekolah. Aco kan suka dengan cikgu aku, cikgu baru itu. Dan Daniel. Cikgu Daniel. Harap-haraplah lepas ni Aco terus belajar. Tak lari lagi. Kan? Ada YB, dia nak datang. Ya, YB special. Jarang tengok awak hanya baku macam ni. Esok pagi saya ke pekan.
singgah sekejap ke sekolah. Ah, ke pekan. Ah, eloklah. Awak tolong carikan saya kotak, ya? Saya yang akan menjawab tu, cikgu. Saya guru panitia bahasa Inggeris, cikgu. Bagaimana seorang guru baru boleh mengubah silibus sesuka hati? Buat tujuh mengajar sendiri pula tu. Zaman berubah, cikgu. Guru konvensional memang suka nak timbul pembaharuan. Tapi, kaedah cikgu Daniel ni terbukti masa dia buat praktikum. Tak lari daripada konsep sukatan pelajaran pun. Cumanya, dia keluar daripada konsep chalk and blackboard. Buat simulasi, ajak murid beraksi sama. Lagipun idea semua daripada buku teks. Bukannya cedok di mana-mana pun. Betul tu. Lagipun sebenarnya kaedah cikgu Daniel ni memang menarik. Kita saja yang tak mampu nak buat cikgu, nak sediakan prop, set. Kalau ikutkan saya pun tak sanggup. Yalah cikgu. Ha? Semua tu membazir je cikgu. Yang pentingnya sekarang ni, keputusan peperiksaan. Itu saja buktinya, cikgu. Cikgu Jurita, saya faham sangat perasaan cikgu Mansur. Memang akan rasa tercabar bila adanya cikgu baru. Tapi, murid-murid kita memang perlukan studio cikgu Daniel ni. Supaya memberi kita bebas daripada duduk seharian, dengar je kita bla-bla-bla tu. Yalah, cikgu. Ha? Sesekali itu tidak terasa juga, cikgu. Semua kita ni terlatih kan? Hah? Betul tak, cikgu? Ada kekuatan sendiri. Tapi saya ni apa fungsinya, cikgu? Saya ni penitia bahasa Inggeris, cikgu. Saya juga ada orang bawah saya. Apa saya nak jawab nanti? Ya, betullah tu, cikgu. Kan, cikgu Petrus? Cikgu sini ni sensitif sikit. Orang lama, orang baru. Cara lama, cara baru. Faktor usia lah, katakan. Sudahlah, cikgu. Saya ada kelas ni, cikgu. Ni, saya nak cakap, cikgu. Tak ada orang lama. Ha? Tak ada orang baru, cikgu. Ya, cikgu. Jadi, orang lama kadang-kadang perlu juga terima orang baru. Idea baru. Tak gitu? Setiap pelajar di setiap kecil atau kota besar, cerdas, pintar, potensi mereka sama. Ukurannya peluang ilmu sama rata. Bukan orang kaya miskin, mewah harta benda, penentu cemerlang bijaksana pelajar. Memang nyata realiti jurang kemudahan, keluhan rakan guru, kenakan kita mencari selesa tiada di sekolah luar bandar. Pendidik jauh dari kota pelbagai nikmat. Pelajarku ini anak-anak didikku. Akan ku tentukan berjaya. Setiap anak muda itu akan terbuka. Curahan ilmu tiada terbatas dari usiaku. Untuk mereka di desa terpencil, untuk kamu, ilmu sama rata. Senang, cikgu. Ramai murid-murid yang tak datang kelas. Tapi saya yakin, murid-murid lama akan datang balik. Kongsian video ni akan menambah semula jumlah murid tahun 3. Itu objektif kita, cikgu. Menarik minat pelajar-pelajar yang terticir dulu untuk datang semula ke sekolah. Kesan spillover akan merebak, cikgu. Tengoklah nanti. Hello, class. Listen carefully. Today we fly in an airplane. It seems that everybody is ready to fly. Beko. Cikgu Daniel. Cikgu. Mari. Ni cikgu. Pelajar semua ni pernah tercicir dulu cikgu. Kerana tak atas sekolah. Membantu keluarganya. Oh. Saya dah tengok video cikgu mengajar yang tersebar tu. Apa orang kampung kata dan KK Tumah Balang lakukan. Mereka semua ni dihantar ke asrama semalam, cikgu. Oh,
Saya berbesar hati menerima mereka, cikgu. Jadi, pandai-pandailah cikgu membentuk mereka nanti. Ya, cikgu. Saya akan cuba sedaya upaya saya untuk mengajar mereka. Terima kasih banyak, cikgu. Baik, cikgu. Habis untuk itu, cikgu nak kamu agihkan. Ambil ni, kertas ni. Agihkan satu, seorang satu. Biasanya kalau ahli arkeologi, mereka memang suka benda-benda macam ni. Ada rumah? Mana ada rumah dalam tu? Ada kuman. Cuba tengok lagi. Tengok lagi apa yang ada. Pelan-pelan, pelan-pelan. Jangan rosakkan mumia cikgu. Pelan-pelan. Kepikir, kamu pula pakai kantar tu. Acuk. Teacher, I have something for you. Acuk, you cannot give teacher a box. You don't gago-gago, Abigail, lah. I know. Cikgu, open the kotak. The box. Okey. Buka. Basket is a gift from Acho's mother. Acho has been a good student and be with us without going home. So this ajat basket is a thank you gift from Acho's mother. So class, shall we give a clap of appreciation to Acho and her mother too? Thank you, Acho. Pandai. Ada danger room. Aktiviti belajar.
pelajar mendengar, melihat, mengikut pergerakan simulasi role play ataupun berlakon. Ia menghidupkan simulasi yang terkandung dalam buku teks. Dan itu merupakan usaha saya untuk pelajar-pelajar di sini mendapat pendidikan yang sama taraf dengan pelajar di Bandar Aisyah. Oh, menarik. Tapi cikgu tak penat ke? Bila dengan bahan-bahan props dia lagi, dengan sukatan pelajaran dia lagi. Oh. Istilah penat ni tak pernah wujud dalam hidup saya. Melihat muka dia orang ni, segala penat tu hilang. Apa, mereka ni memberi saya semangat untuk mendidik mereka. Dan itu adalah kepuasan saya, Aisyah. Betul tu, cikgu. Saya pun macam tu juga. Tak pernah rasa penat dan lelah dalam keadaan pesakit ni. Tapi itulah, jadi jururawat desa ni banyak juga cabaran dia. Tapi saya tak pernah mengeluh. Sebaliknya, saya rasa puas. Puas apabila berkhidmat dalam memastikan kesihatan penduduk luar bandar ni terjamin. Tak gitu, cikgu? Itulah, orang kata kerja kita ni lebih kurang sama, kan? Macam ada contoh pula. Kalau jodoh tu tak ke mana? Cikgu cakap apa ni? Odoh? Tak. Saya tak cakap odoh. Saya cakap awak. Awak cantik. Jom. Kita pergi depan sikit. Bolehlah depan. Nak buat jom. Sikit. Tak awak kat situ. Nak balik ke? Saya panggil cikgu-cikgu ni untuk membantu tugasan pembelajaran jarak jauh di sekolah kita ni. Macam mana tu cikgu? Sebab kalau pembelajaran jarak jauh memerlukan capaian internet yang laju, cikgu. Cik Mansur, silibus pun tak boleh habis kalau tak ada follow up. No children is left behind dalam pandemik ni. Apa kata kalau kita buat secara manual dan fizikal? Kita saling kerja-kerja rumah mereka dan kita hantar ke rumah mereka. Abang Jali pasti tahu alamat rumah mereka dan nombor telefon bapa mereka, kan? Saya rasa juga kaedah ni tak boleh dulu. Sebab banyak halangan dari segi kos dan tenaga manusia, cikgu. Mana ada orang nak bantu kita, cikgu? Nak harapkan cikgu-cikgu yang dah balik itu datang semula, tak payahlah, cikgu. Lagipun sekarang ni kita lockdown dulu. Bahaya nyawa kita nanti, kan? Tapi cikgu, saya rasa buat masa sekarang ni, ini yang terbaik, cikgu. Sebab kita pun tak mahu pelajar-pelajar kita ketinggalan pelajaran dalam musim pandemik ni. Cikgu, saya rasa kaedah ni memang bahaya, cikgu. Kita pentingkan kesihatan dulu, cikgu. Itu yang paling utama. Soal keselamatan, kita akan minta bantuan KKM untuk menjaga SOP sepanjang sekolah di sini. Kalau itu yang terbaik bagi cikgu Daniel, no children is left behind. Kita jalankan tanggungjawab ini. Alamat dan telefon ibu bapa ada dalam fail saya. Bos, kita minta bantuan KK Tumabalang, bos. Dia sangat kenal dengan murid-murid sekolah kita di sini, bos. Lagipun, bos, dia sangat mahir dengan jalan-jalan kawasan kita di sini, bos.
Cikgu, kalau macam tu saya tolong Abang Jali untuk buat salinan kerja-kerja rumah. Baik. Saya pun boleh tolong Cikgu Daniel dulu. Cikgu Mansor, macam mana? Tengok nanti, Cikgu. Macam mana? Lagipun, saya banyak urusan nak diselesaikan ni, Cikgu. Sama macam cikgu selalu bagi tu. Nanti kalau dah habis pandemik, nanti kita buat aktiviti sama-sama dekat danger room. Eh? Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Ya, sama-sama. Suka Kak Aisyah. Sebab itulah selama ni dia tak layan saya, cikgu. Macam tadi, penat je saya melarang. Pakai cantik-cantik. Dia tak pandang saya pun, cikgu. Oh. Patutlah. Dah ada orang dalam hatinya. Ni, cikgu. Apa kurangnya saya, cikgu? Nak kena budak ni, cikgu. Dia ingat dia siapa? Dia belum tahu lagi siapa Cikgu Mansor. Sabar, Cikgu Mansor. Ada lagi. Esok, saya dengar kumpulan KKM dengan sekolah nak buat misi hantar makanan ke kampung-kampung. Cikgu tahu tak? Misi bantuan? Mm-hmm. Guru besar tak bagi tahu pun, Cikgu. Cuba membelakangi saya tu, Cikgu. Biasalah tu, Cikgu. Cikgu baru memang macam tu. Cikgu baru ni, dia memang tak hormat dengan cikgu senior. Kan? Lagipun, Daniel tu memang kurang ajar sikit, cikgu. Saya rasa cikgu kena ajar dia tau. Kalau tak, nanti dia naik kepala, cikgu. Kita yang susah. Pukul berapa mereka bertolak di sini? Tak payah tanya lah, cikgu. Pukul berapa? Apa yang cikgu perlu buat, cikgu pergi dan join mereka. Cikgu kan cikgu senior. Siapa nak tolak cikgu? Lagipun saya dengar Jali dan Cikgu Petrus pun ikut serta. Baiklah, Cikgu. Saya akan buat kejutan besok. Baru dia tahu siapa senior tak senior, Cikgu. Cikgu Mansor, tunggulah dulu. Ada satu lagi, Cikgu. Saya dengar misi bantuan yang pertama hari itu viral seluruh Sarawak, Cikgu.
Cikgu Daniel tu saja je nak cari follower lebih. Sikit-sikit buat kerja tadi, dia update dalam grup WhatsApp kampung. Nak ambil perhatian dah tu cikgu. Kerja sikit, tapi glamour je lebih. Nanti esok, kalau cikgu join mereka, ingatkan mereka tu cikgu. Kita ni cikgu. Kerja kita mengajar. Bukan nak cari populariti, cikgu. Nak cari follower. Kan? Tunggu besok, cikgu. Besok baru dia orang tahu, cikgu. Kebenaran akan terbongkar juga. Niat jahat tak ke mana, cikgu. Betul, cikgu. Tak apa. Besok saya pergi. Jangan mana-mana mandai. Buat kerja sikit. Glamour je lebih. Betul, cikgu. Kita jumpa besok, cikgu. Ya, cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu Rinya. Hai. Konvoi KKM, cikgu. Kami akan memastikan keselamatan dan SOP dijaga. Baguslah. Rasa lagi selamat kalau macam tu. Cikgu Rinya. Nak masuk highlight yang mana satu ni? Cikgu Mansur. Bagaimana boleh join konvoi ni, cikgu? Alah, Pak Tuma. Saya kan guru sekolah ni juga. Tak salah kalau saya join di sini, ya? Kan, cikgu Dana? Ini bukan soal cikgu ataupun tidak, cikgu Mansur. Masalahnya, cikgu datang tak beritahu kita orang. Bukan ini cara nak berubah, cikgu Mansur. Lagipun konvoi ni untuk sekolah. Kerja untuk sekolah tu. Cikgu Petrus, itu kan tanggungjawab saya sebagai seorang guru juga. Betul tak? Nak buat macam mana? Padahal tak macam guru. Kalau budak-budak tengok kan malu. Jangan sampai. Ni kerja rumah semua sudah siap? Ha? Mama tak nak tangguh nanti kalau kamu kena marah, Cho. Sudah, Aunty. Oh, ya? Acho dah siap juga, Mak. Hai, Abigail. Acho. Assalamualaikum. Hai, Kak. Jali. Cikgu Petrus. Marilah kita agihkan dulu bantuan dari KKM ni ke rumah-rumah yang terdekat sini. Miss Aisyah, mana kawan yang satu lagi tadi tu? Oh, dia masih beri penerangan dekat rumah sebelah. Saya naik dulu, eh? Nak, tolong. Angkat. Thank you, cikgu. Ya. Okey. Thank you.
Acu, Abigail, Acu, saya gerak dulu, cikgu. Cikgu.